Oh, son vos. ¿Qué no? Toman. Oh, son vos. ¿Qué no? Toman. ¿Qué pasa? Monster. Monster. Come on. Monster lagi. Strike lagi. Stop, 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 berenakan.
Wow, aduh, keranda. Monster. Oh, teman, kita. Teman, teman. Teman, teman. Anu, seserak. Ayo, ayo. Hai. Begamat, begamat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wah, disit lagi nih. Angkat, angkat ya. Ya. Mantap. Mantap coy. Wuhu. Oh, sini, Bang. Wuhu. Waduh. Ajarannya. Luar biasa. Teman Lenggana. Super. Riding and Fishing. My bike, my tackle, my adventure.